Assalamualaikum kawan-kawan semua. Okey, apa khabar tuan-tuan dan puan-puan? Semua saya Acap Tarabas. Okey, sekarang ni Acap nak test mic yang inilah. Acap beli dekat Shopee, mic surau. Okey, kita test macam mana kualiti dia. Semua jangan terlalu dekat lah sebab dia terlalu sensitif. Okey, kita test dari jauh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki Yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Ihdinas siratal مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Okay, alhamdulillah. Jadi mic ni sangat-sangat berkualiti dan terbaiklah bagi Acap. Jadi tolong share dekat kawan-kawan, siapa yang nak record lagu kau boleh pakai mic ni. Terbaik, geng. Terbaik.